dengan phone dulu. Oh, betul. Sebab dia nak on the phone. Sebab Dia nak pula. kalau ada situation hujan. Sana boleh tengok laut. Sini boleh tengok laut. Jauh je. Same. Setakat kemah kalau hujan, kita boleh angkat. Kemah dah pasang, kita boleh angkat, letak bawah tu. Jadi kita buka pintu kemah, okey. Kita tengok, laut. Lawa gitu. Ini dah ni. 1, 2, 3. Kalah. Orang ya. Satu, kuat dah. Yeah! Kita nak tengok sunrise ya. Sunrise. Ah!